أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شعود الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على ابي القاسم الامين وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلس حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الفضيل أستاذ حفيظ طاهر سبعة أيام الفضيل الإمام أستاذ أبو بكر سلوغو الذي تنقوى سبع مسجد Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah pada malam ini bersama-sama kita mengangkat rasa syukur yang setinggi-tingginya kepada Allah Subhanahu wa taala, Muhammad yang telah mengizinkan kita untuk bersama pada saat yang sebegitu berharga pada malam ini. Tajuk yang diketengahkan pada saya ialah bagaimana untuk menghayati sunnah Rasulullah SAW. Bagaimana untuk menghayati sunnah Rasulullah SAW. Yang pertama sekali adalah kita memahami apa dia makna sunnah. Sunnah dalam erti kata maknanya yang umum ialah apa yang diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hidupnya sebagai satu tata cara kehidupan jadi pada hari ini kita nak Allahumma salli Muhammad memahami penghayatan terhadap sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sebagai contoh, hari Jumaat kita main masjid, kita pakai baju warna putih. Semua serba putih. Kepiah putih, baju putih, kain putih. Itu ialah di antara sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah Muhammad. Bagaimana kita nak menghayati sebagai contoh praktikal memakai pakaian warna putih pada saat kita main hari Jumaat. Salah Yang pertama sekali kita boleh menghayati akan sunnah-sunnah Rasulullah SAW melalui perasaan. Perasaan rasa nak dekat dengan baginda Nabi SAW. Kita semua tak pernah tengok Nabi SAW. Tapi Nabi tinggalkan sunnah-sunnahnya. Bagi orang yang nak dekat dengan Nabi SAW Salah Muhammad dia mendekatkan dirinya ataupun menghampirnya ataupun menghampirkan dirinya kepada Nabi melalui mempraktikkan sunnah-sunnah Rasulullah SAW Taib. nak memahami ataupun nak menghayati sunnah-sunnah ini Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ialah melalui kefahaman. Kefahaman ialah melalui ilmu pengetahuan. Salah satu Muhammad. Baik. Yang pertama. Berkenaan dengan pakaian warna putih. Nabi SAW suruh kita pakai baju warna putih. Nabi sebut, Ilbasul bayaw. Wa kafinu mautakum bil bayaw pakailah baju warna putih solat senama muhammad dan kapankan orang mati kamu pun dengan yang berwarna putih banyak kita ni hak tangkapkan kan mayat dia buat tapi hak dia pakai dia tak buat solat senama muhammad tak jumpa lagi ikut orang yang mengkapankan orang mati dengan warna lain daripada putih solat senama muhammad waktu nak mengkapankan orang mati Nabi suruh dengan yang warna putih. Dalam hidup kita pun kita disuruh untuk pakai pakaian warna putih. Lebih-lebih lagi pada munasabat-munasabat yang tertentu sebagai contoh. Menghadiri majlis ilmu. Salah Muhammad. Ataupun dalam bahasa yang lain, di tempat yang kita tahu kehadirannya ialah dihadiri oleh para malaikat sunat pakai titik. Allah s.w.t. Sebagai contoh kita main mengaji ni. Main mengaji ni kita tahu lah. Setiap orang yang main mengaji, Nabi sebut dalam hadisnya, Allahumma al salla ala sayyidina Muhammad. Nabi sebut Man salaka tariqan yatlubu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Sesiapa yang menjalani mana-mana jalan tujuannya ialah untuk menuntut ilmu pengetahuan sahalallahu lahu tariqan ila jannah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad pastilah Allah Subhanahu wa taala akan memudahkannya untuk masuk ke syurga maknanya Siapa-siapa yang Tuhan nak bagi mudah masuk syurga, Tuhan bagi dia suka main mengaji. Tuhan bagi dia minat untuk menuntut ilmu pengetahuan. Bila kita main mengaji, kita tahu. Malih ilmu ni, Nabi sebut dalam sebuah hadis yang lain. Iza marartum birawdatin min riadul jannah farta'u. Allahumma salli ala sinamah. Bila mana kamu lalu di sebuah taman dari taman-taman syurga petiklah buahnya Salah so, Sina Muhammad para sahabat bertanya apakah taman-taman syurga itu Rasulullah Nabi sebut hilaku zikri halakah halakah zikrullah termasuk di dalam halakah halakah zikrullah Allahumma salli ala Al Sayyidina Muhammad ialah majlis ilmu Oleh kerana malih ilmu ni dah termasuk dalam halaqah zikrullah, maka makruh kita berzikir di malis ilmu. Bukan tasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. subhanallah. Tak ada pahala, makruh. Sebab dia sudah malis zikir. Allahumma salli ala sallam Muhammad. Bila kita hadir di malis ilmu, hafaz alaihumul malaikah. Wa nazalat alaihimus sakinah. Bila kita main malik ilmu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita semua akan dinaungi oleh para malaikat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malaikat duduk di malih ilmu bertindan-tindan-bertindan-tindan sampai ke arah Tuhan. Malaikat melihat malih ilmu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah seperti kita melihat bintang-bintang di langit. Allah Muzali ada di sini Di sana ada malaikat yang dipanggil malaikat Sayyahin. Sayyahin ini malaikat yang berterbangan di langit. Allah Muzali ada di sini Kerjanya hanya mencari majlis-majlis ilmu nampak turun. Macam mana malaikat nampak majlis-majlis ilmu di bumi ni? malaikat nampak malaikat ilmu di bumi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad seperti kita melihat bintang-bintang di langit. Ya subhanallah maka setiap majlis yang kita tahu malaikat itu malaikat hadir sunat pakai putih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka subhanallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad jadi cara kita nak menghayati sunnah dengan ada ilmu oh malaikat ada di majlis majlis ilmu Sa'ala Sina Muhammad tuan-tuan ilmu lepas tu bila kita nak merasakan kehadiran malaikat hadirlah dengan pakaian yang disukai oleh malaikat pakaian putih sebab itu Allah salli ala Sinan Muhammad rasa hati kita kita berpakaian lainnya warna lain pada warna putih dengan warna putih tak sama soal segi kekhusyukan segi rasa dan perasaan soal Muhammad. lebih-lebih lagi bagi orang yang sudah membuat penghayatan Ada tu ada seorang tok guru dulu di Kedah ni tok guru Haji Aziz Penang tok guru Aziz ni doa mustajab macam abang dia tok guru Jidang doa sangat mustajab. Orang bawa pi ayam orang tak botol, soala Sena Muhammad dia baca di syarat baca embui betul-betul tu, semua penyakit lega, semua masalah hilang. Doa yang mustajab. Soala Sena Muhammad. Satu masa lepas dia mati, anak menakan dia kami panggil cikgu Mat. Dia bila Pak Melakan dia mati, dia pergi jumpa Pak Melakan dia, dia kata dia nak selai baju untuk guru. Soalan senama Kata Pak Melakan dia, hang tu besar. Tok guru kecil, hang nak pakai macam mana? Dia kata cukup. Dia kata dia nak ambil berkat. Soalan senama. Ah kalau nak ambil berkat tak apa. Ambil ya. Bila dia suruh ambil, dia pi tempat dilipat baju-baju untuk guru Muhammad semua putih. Semua putih. Tuan, tuan subhanallah Rasulullah Muhammad tentulah orang ini disayang oleh Nabi. Sebab satu part daripada kehidupan Nabi itu dia pegang. Pakai putih. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. SWT, segi pahala tak sama pakai warna putih dengan yang tak warna putih. Sebab warna putih Nabi suruh. Soalan senang Muhammad. Tentulah tak sama dengan warna lain yang Nabi tak suruh. Tuan-tuan, itulah yang menyebabkan timbul rasa. Oh kalau macam tu nak pakai putih soalan senang. Lebih-lebih lagi hari Jumaat. Tuan-tuan Jangan pakai dah baju warna lain hari Jumaat. Kalau tak pakai kalau tak pakai hari lain pun pakai baju warna putih pada hari Jumaat. Kalau pun kita tak pakai kain putih tapi baju warna putih. Soalan selama. Tuan-tuan sebab menyahut perintah Rasulullah. Nabi kata ilbasul bayat, pakailah putih. Wa kafinu mautakum bil bayat dan kafankan orang mati kamu dengan yang warna putih. Salah Salam Muhammad. Putih melambangkan bersih. Putih tak sama macam lain. Baju warna lain, kotak tak nampak. Baju putih, kotak nampak. Putih ni segala-galanya. Allah Muhammad. Ibarat seperti Dosa wali dengan dosa kita tak sama. Kita pun dosa, berdosa, wali-wali pun berdosa sebab mereka bukan malaikat, mereka bukan rasul-rasul. Tetapi, beza dia. Seperti orang pakai baju warna putih. Bila pakai baju warna putih, Allah SWT, adakah kita turun rumah nak bagi kotak baju kita? Tentu tidak kan? Orang pakai baju yang putih, dia kecermat, dia akan jaga. Jangan sampai baju dia kotak. Itulah umpama para awliya. Para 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 aulia, para para wali Allah, mereka tak pernah bercadang nak buat dosa dengan Tuhan. Tapi kalau berdosa tu ter ter melaku termelaku, termelakukan dosa. Salah Sayyidina Muhammad. Itulah umpama. Seperti orang pakai baju warna putih, dia tak cadang nak kotorkan baju dia. Tapi kalau kotor, bukan cadangan dia, terkena kotor. Maka muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Itu satu. Yang kedua saya nak takat tentang jubah. Jubah ni sunnah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada orang kata, "Ustaz, orang Arab tu pakai jubah." Nabi pakai jubah itu ialah tradisi orang Arab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, mungkin orang boleh buat komen macam tu. Tuan-tuan, betul. Sebenar-benarnya serban pun orang Arab pakai. Masalah Sina Muhammad. Jubah pun orang Arab pakai. Semua ni tidak menjadi sunnah sehinggalah Nabi diangkat sebagai Rasul. Masalah Sina Muhammad. Genap umur Nabi 40 tahun diangkat Nabi sebagai Rasul. Ketika tu Nabi pakai apa? Soban, ketika Nabi ketika Nabi pakai apa? Jubah. Ketika tu Nabi tak apa at, atas bau dia. Apa yang di Nabi yang Nabi pakai? Lah tu juga dideklarkan sebagai sunnah. Soalan senang. Pasal apa? Tuan-tuan, yang pertama sekali Allah Subhanahuwataala Muhammad Allah Subhanahuwataala nak memudahkan orang Islam pada ketika tu. Allah Masya Allah Sayyidina Muhammad. Sebab Islam ni yasiru wala tu'asiru. Mudahkan, jangan susahkan. Itu, itu ialah Islam. Nabi suruh yasiru wala tu'asiru. Mudahkan, jangan payahkan. Dan akhirnya secara tak langsung sama masuk Islam, dia dah mengamalkan sunnah. Sama masuk Islam, Allah Masya Allah Sayyidina Muhammad, dia telah mengamalkan sunnah. La tu juga. Tuan-tuan termasuk sunnah yang ada pada kita yang kita tak sedang pun pakai kain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pakai kain itu sunnah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab Nabi Nabi kita pakai izar. Izar tu mana kain. Hal ni habal orang Melayu. Orang kita tak pakai jubah. Soalan Sayyidina Muhammad kita beranak-beranak sedang-sedang kita pakai kain pelikat lah. Soalan sunnah Muhammad. Nabi Maya Jumaat, sarung kain pelikat. Sedap tak sedap, kita dah mengamalkan sunnah. Siapa yang berjasa besar ni? Yang berjasa besar ialah para alih ulama kita. Soalan Rasulullah Muhammad. Para alih ulama kita. Bila nak semayang, soalan saya Muhammad. Jadi orang pun dah biasa nak semayang. Dia pakai kain pelikat. Hak pakai seluar, masalah Sena Sena Muhammad ada setengahnya hak pakai seluar. Dia buang, dia pakai kain. Dia telah mempraktikkan sunnah. Orang yang pakai seluar. Jangan kata seluar untuk orang putih punya. Orang pakai seluar, kena kata seluar yang dia pakai sunnah Nabi Allah Ibrahim AS. Salah sunnah Muhammad. Nabi Ibrahim ialah orang yang mula-mula pakai seluar. Salah sunnah Muhammad. Bila kita faham, oh aku pakai ni kena dengan agama. Bila bertandung ilmu dengan praktikal, barulah amalan tersebut hidup. Jadi kita tak tiru siapa-siapa, kita tiru. Nabi kita, kita tiru. Moyang Nabi kita, Nabi Allah Ibrahim AS. Muslimin dan muslimat yang yang dirahmati Allah selain. Termasuk muslimat. Dulu-dulu, Dulu-dulu waktu kita budak-budak muslimat semua pakai telekung warna putih. Kan? Jaranglah jumpa pakai warna-warna hal lain. Soalan saya tapi oleh kerana zaman dah berubah jadi muslimat pun pakai tudung warna-warni. Tuan-tuan, tetap pahala besar bagi orang yang pakai telekung warna putih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Muslimin dan muslimat yang mati Allah s.w.t. Nabi pakai jubah macam mana? Mungkin ada orang pakai jubah tangan kancin. Soalnya saya nama Ahmad. Kancing. Nabi pernah pakai jubah berkancing. Tapi dalam kebanyakan hidup Nabi, Nabi suka pakai jubah tangan buka macam ni. Saya lepas-lepas, saya mengaji, saya tahu Nabi suka pakai baju macam ni, saya tak pakai dah kancing. Hati yang suka saya minat macam Nabi pakai. Tuan-tuan, Nabi SAW pakaian yang Nabi suka pakai itu apa? Kita pakai kata semua jubah, hak belah jubah, hak tak belah jubah. Hak tak belah ni dia panggil komis. Soalan senang Muhammad, komis. Nabi suka pakai komis. Pasal apa? Sebab dia ringkas. Soalan Sina Muhammad. Nabi suka yang mudah-mudah. Nabi pernah pakai jubah yang berkancing. Jadi ni kalau jubah berkancing tu jubah rumiah. Rubah jubah yang dipakai oleh orang rum. Nabi pernah pakai. Tapi dalam kebanyakan hidup Nabi, Nabi suka pakai komis. Jadi komis ni kita kata jubah tapi yang tak ada ni. Yang tak berkencing sunnah Muhammad. dalam waktu yang sama Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli Muhammad kalau Nabi pakai jubah jubah Nabi itu tak melepasi buku lali baru menepati sunnah salah sunnah Muhammad bahkan Sunnah Rasulullah SAW Allahumma salli Muhammad Jubah Nabi itu ialah nisfu saqaih separuh betihnya. Salah sama. Jadi kalau separuh betih hatu boleh kita bayangkan baju kurta. Salah senam yang dipakai oleh orang Pakistan. Salah senam Muhammad. Jadi dua pahaman sama ada macam yang kita pakai ini ataupun yang dipakai oleh orang Pakistan. Jadi kalau pakai macam orang Pakistan tu dia Allah SWT ala Sayyidina Muhammad dia punya baju dia tak sampai bawah tapi separuh putih sekat putih tuan-tuan pakailah dalam keadaan kita faham itu ialah sunnah Allah SWT ala Sayyidina Muhammad bila kita tanya Nabi pakai baru rasa semangat nak pakai oh Nabi pakai Sallallahu so, Alaihi Muhammad tuan-tuan muslimin dan musliman yang dirahmati Allah SWT Okey, pasal apa jubah Nabi itu separuh putih? Supaya kita faham konsep. Dunia jangan ambil habis. Kalau kita pakai baju labu, kita ambil habis. Tinggal yang lebih untuk, untuk akhirat. Satu pemahaman. Pasal apa? Jubah Nabi itu singkat. Supaya Musa'ala Sina Muhammad hak tak, hat tak cukup tu sambung di akhirat. Dalam syurga. Itu satu makna. Yang kedua, Allahumma salli ala Muhammad, kalalah jubah kita tu labuh, dia akan heret lebih. Kotoran-kotoran. Jadi dia mengekalkan kita duduk dalam keadaan bersih. Allahumma salli ala Muhammad. Baik. Dua. Yang ketiga, salli ala sayyidina Muhammad. Ni orang Melayu panggil kesbaik. Kain sebaik Orang Kelantan kata kain Semutah Orang Kedah kata Kain apa? Kincukin MasyaAllah so, Rasulullah Muhammad Semua tak tahu. Kan Secara tak langsung orang tua-tua kita dah mengamalkan sunnah Rasulullah Muhammad Satu masa Nabi kita SAW jadi Hani amalan sunnah. Kalau tengok tok-tok guru -tok kita masalah Sena Muhammad dia pakai serban, dia bawa lagi satu serban. Kata Abu. Itu juga dengan makna rida. Orang Melayu kata kain sebai, kain cukin. Masalah Sena Muhammad Kedah kata. Tuan-tuan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau Nabi keluar rumah, Nabi tak bawa kain rida ni, tak pernah dah jarang berlaku Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kalau nabi keluar rumah solat senama Muhammad Nabi pakai nabi pakai qamis Nabi pakai jubah jubah hak belah tengah tu solat senama Muhammad dan nabi bawa kain lidah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad baru sempurna Rasulullah Baru sempurna Nabi keluar rumah. Soalan -soal Macam orang tua, tua kita, kalau dia keluar rumah, dia tak buat kain, kain sebaik. Dia rasa macam kalah. Ish, tak bawa. Macam tetap lengkap. Macam tuan-tuan tak buat handphone. Soalan Sina -soal Muhammad. Kita tak kita keluar rumah, tak buat handphone, rasa, alamak, handphone tak bawa. Rasa cedera lah hari ini. Orang yang biasa bawa ridak, soalan Sina -soal Muhammad, dia cedera. Dia rasa, ish, tak lengkap. Kata Tok Guru kami, kalaupun kita tak pakai serban, tapi ridak kita kena bawa. Sebelum hab ridak ni mai ke Malaysia, soalan Sena Muhammad, orang kita tak atas bau dia serban. Serban tu memberi makna ridak. Soalan Sena Muhammad. Hal ni pelbagai kegunaan. Kalau lapik-lapik, nak lapik, duduk, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nak lapik buat semayang. Semayang itu tuan-tuan. Jangan pernah semayang tak berlapik. Soalan setiap Muhammad. Jangan mudah-mudah nak semayang. Tak mana, pun, tak mana boleh semayang. Dalam syariat Muhammad, tak mana pun boleh semayang. Tapi jangan biasakan semayang tidak berlapik. Mudah kita, masalah saya nak Muhammad, kita lapik sejadah. Tapi sejadah ni tuan-tuan. Allah SWT ala Sayyidina Muhammad. Dia tak komplit penghayatan. Untuk mengkosyokkan semayang, untuk memberi makna sunnah. Ingatlah dulu waktu kita budak-budak. Kita budak-budak lapis saya lah. Lepas ni budak lagi. Soalan sunnah. Kita semayang, dulu ingat tak? Orang bayang pakai kain soft. Ingat tak? Lah tak ada lah. Kain soft tu semua warna putih. Pasal apa? Untuk memberi kekosyokkan dalam semayang, dan untuk memberi makna semayang kita lebih bermakna. Salah Sina Muhammad. Masjid. Masjid ni kalau ada hiasan-hiasan Salah Sina Muhammad. Baik. Makruh hukumnya. Tapi tak apalah. Masjid ni kita nak bagi cantik. Salah Sina Muhammad. Makruh tu pasal apa? Makruh tu pasal kita doa Iraq tu. Salah so, saya nama Ahmad. Doa Iraq tulisan tu. Khot tu elok nama apa ni hak tulis. Orang tulis khot pula dia sign nama bawah tu. Salah so, saya nama Ahmad. Nama apa nak im ka? Oh nak im tu baca tu nama nak im. Duduk semayang. Salah so, saya nama Ahmad. Dua depan tu tengok link link wow. Lengkuai, wow, oh, macam tu ni khon apa ha, tu sebabnya makhluk soalan selama semayang Bayang pakai sejadah soalan Sina Muhammad. Musim PKP, pakai buat sejadah. Masalahnya, soalan Sina Muhammad. Ada orang dia buat, bagi susah. Sejadah mesti, standard sejadah, kalau hasakat sakat kat muka tu, tak mahu kira tu. ni, Depa tak terima. Saya sekali tu nak masuk nak masuk nak masuk, nak masuk satu masjid. Ha ni lah kita kira nak lapik mayang. Tak boleh masuk masjid, saya tak boleh masuk masjid. Kena mayang di luar. Ha tu tak betul. Sebab Nabi sebut yasiru wala tu'siru, mudahkan jangan payahkan orang. Masalah saya. -masalah. Masalahnya sejadah ni tuan-tuan. Ada gambar kabah Ada gambar kabah ada gambar pintu masuk masjid, ada pintu masjid, dia bilang pula pintu, satu, dua, tiga, dia bilang pintu pula, tu tingkap tu, apa tingkap tu, tengok pula, hak tu yang menyebab menjadikan makruh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka tuan-tuan, subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka, jangan, pernah, kita bayang kita tak berlapik, Siapa tuan-tuan? Sebab orang semayang berlapik ataupun pakai sejadah, tanda dia memuliakan hadrat Allah kata ulama' sufi. Macam contoh orang main rumah kita. Orang main rumah kita, orang Melayu lah, dia ambak tikak kan? Main, main, main. Sila, sila, sila. Dia ambik tikak, dia ambak. Bila kawan tu duduk bawah, dia kata, Hai, jangan, jangan. Duduk atas, duduk atas. Duduk, Ni orang Melayu. Masalah senang. Dulu tikak mengkuang. Tak ada lah tikak mengkuang. Pak tikak mengkuang, main tikak, main tikak, plastik, lah tak ada lah. Dah semua duduk atas sofa lah. Salah lah. Kalau orang main rumah kita, dia tak mahu duduk atas sofa, kita, eh duduk duduk mana, mana, mana. Nah, nah. Oh, pasal apa? Memuliakan tetamu tau. Satu masa, Nabi ada malis di rumahnya. Main seorang sahabat Nabi namanya Jabir. Orang semua dah penuh di rumah Rasulullah. Pakat duduk atas tempat, duduk masing-masing dah. Berlapik. Jabir ni dia main lewat. Allah Alaihi ala sayyidina Muhammad. Bila dia main lewat, jadi dia pun duduk di atas lantai, tak berlapik. Nabi tengok-tengok Jabir. Ya Allah Jabir. Awal. Hmm, tak ada. Lapik. Nabi pegang. Tidak dia masalah. Sayyidina Muhammad Nabi lontak dia. Dengan mana? Handuk atas tidak aku. Tu Nabi memuliakan kata tamu. Soalan sama Tapi Jabir ni, dia reti Takkan nak duk aku atas ridak Nabi. Siapa aku? Takkan nak tak punggung aku ada atas ridak Nabi. Dia cium ridak Rasulullah. Dia pegang ridak Rasulullah. Dia tak sanggup nak duk di atas ridak Rasulullah. Tapi nak abang kata apa? Nabi mulia kata kamu. Satu masa, masalah Sena Muhammad dalam perang Hunain. Perang Hunain ni yang awal-awalnya umat Islam kalah. Tapi lepas tu baru menang. Bila dah menang, Allah masalah ada Muhammad maka had kalah ditawan. Tak semena-mena tiba-tiba maiz, satu orang kata Rasulullah, ada satu orang nak jumpa Rasulullah. Masalah so, Sayyidina Muhammad. Satu orang main kat jumpa Rasulullah, dia kata Rasulullah. Ada satu orang nak jumpa Rasulullah, perempuan Rasulullah. Perempuan. Dia kata dia kakak engkau Rasulullah. Nabi mana dekat? Nabi tunggal. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dah faham. Senyum Rasulullah. Nabi tak panggil dia mai. Para sahabat heran. betul ke? Kan? Kak Rasulullah. Kalau tak kalau bukan kak Rasulullah, Nabi tak respon macam tu. Soalan Sayyidina Muhammad. Bila mai perempuan tu Nasuh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam buka lidah dia, hampak lidah dia. Silakan duduk. Lidah ni mulia tuan-tuan. Bila nak mulia kata tamu, hak mulia ni guna untuk diduduk diduduki oleh tetamu. Tuan-tuan, orang tercengah mengang siapa oh, perempuan ni? Salah senama. Tuan-tuan, Nabi kata Nilah ni lah ini Ni anak Halimatus Sa'diyah. Kakak susuan. Baru orang faham. Salah senama. Jadi, kalau macam tu kita faham. Antara sunnah Nabi ialah semayang belapik. Semayang hampak. Hampak jadah. Salah Sina Muhammad. Maka tuan-tuan subhanallah. Oh tuan-tuan. Bila mana kita tahu. Tak sama dengan kita. Tak tahu. Kita ada ingat orang buat. Saja-saja orang buat. Oh sebenarnya. Ialah sunnah. Salah Sina Muhammad. Tuan-tuan. Jadi bagaimana nak. Menimbulkan perasaan. Penghayatan terhadap sunnah dengan ilmu pengetahuan. Salah sini Muhammad. Baik. Seterusnya. Sakit buku tapi perlu apa ni, Bang? Ha? Boleh lagi lah. Azan lah, salah sini Muhammad. Satu lagi. Sugi. Sugi ni, tuan-tuan. Nabi sebutlah hadis dia. Nabi kata, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sallallahu alaihi wasallam tidak kerana aku rasa menyusah umatku aku dah menyuruh mereka untuk bersugi setiap kali sembahyang Tuan-tuan, soalan Sina Muhammad mungkin tuan-tuan kata, kata nak beli, tapi cari tamana ni sugi ni. Soalan Sina Muhammad tapi tuan-tuan lah tak susah lah nak cari sugi. Kan? Di Sungai Petani pun ada. Saada so, Sena Muhammad. Tak susah Dulu susah. Kena beli di dulu kena beli di Mekah. So, Saada Sena Muhammad. Tapi Islam tu mudah. Nak bersugi ni tuan-tuan tak mesti dengan kayu sugi. Saada so, Sena Muhammad. Ustaz saya dia sebaik dia semayang dia sebaik atas bau dia kain belikat. dia pakai kain pelikat dia pakai soban dia pakai baju Melayu Atas bau ni, kain sebaik dia, kain plekat. Kain itulah yang dia guna untuk bersugi ketika nak semayang. Masuk jari dalam, kain plekat tu, ha ah, sugi. Salah si Nama Allah. Dah hasil sugi. Tak ada kain plekat. Ujung ni, lewat lah. Ujung ni, masuk. Semayang yang bersugi dengan semayang tak bersugi, Semayang yang bersugi lebih baik daripada semayang tak bersugi. Tujuh puluh kali. Kalau duit orang ligana, kena. Pahala orang, orang tak, orang tak heran. Soalnya saya nak. Muhammad. Kalau kita semayang terawih. Setiap kali bangkit dua orang kat semayang. Sugi. Tak bagi salam. Tak bangkit pula. Sugi. Sampai sugi ni masalah saya nak punya, punya penting dalam Nabi. Sampai orang pun macam tu. Orang kita boh juga. Tapi rokok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sugi ini dituntut kalau kita duduk kita nak berdiri sunat sugi. Sallallahu alaihi wasallam. Kita berdiri nak duduk sunat sugi. Nak keluar rumah sunat sugi. Nak masuk rumah sunat sugi. Nak masuk kereta sunat sugi. Nak keluar kereta. Sebab tu lepak pabuh tu ni. Senang buat, senang ambil. Jadi nak semayang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sugi itu menjadikan semayang kita 70 kali lebih baik daripada semayang tanpa sugi. Sallallahu so, alaihi Muhammad Tuan-tuan, masalah Sina Muhammad. Sugi ni tuan-tuan, jangan dengan tangan sendiri lah. Kalau kita masuk tangan dalam kain, nama sugi. Tapi kalau kita macam ni, tak ada nama sugi tak dapat Mana sugi. So ada saya nama. tapi kalau jari kawan boleh pilih. main jari hang sat nak buat lah, sat tengok-tengok bola mulut dia kalau rasa nama mahmat tuan jadi hatilah yang dikatakan sunnah orang yang bersugi apa kelebihan dia yang pertama mata orang bersugi ni mata dia mata dia nampak. Ayah saya, soala Sayyidina Muhammad, pakai spek sejak daripada kecil. Spek dia tebal. Lepas-lepas dia mengaji, dia pergi Mekah, dia beli secekak sugi. Soala Sayyidina Dan dia tak pakai dah beri gigi. Dia pakai sugi. Soala Sayyidina Muhammad. Dia kata, sebelum dia bersugi, dia nampak telektrik dua. Soala Sina. Lepas dia sugi, tenaga elektrik nampak satu lah. Tu kesan sugi. Sebab gigi ni kan, dia betul dia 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 bersama dengan orang mata kan. Sebab tu orang yang sakit gigi jangan duk cabut waktu itu, sakit nanti rosak mata. Soala Sina. Jadi subhanallah. Jadi lazimkan sugi dia mencerahkan mata. Soala Sina. Tuan-tuan, soalan Sina Muhammad satu. Yang keduanya dia menguatkan ingatan. Kalau masalah ala anak-anak kita elok ajak dia suruh lepas bersugi. Orang yang mengantuk mengantuk, mengaji mengantuk, tak mengaji tak apa. Kalau mengaji mengantuk eh, nah, ambil sugi. Amalkan sugi. Sebab mengantuk ni sebab balqom. Tak ada balqom. Balqom ni dia duduk di otak ah. Soalan Sina Muhammad. Dia rupa macam hingui dia macam gelmo. Jadi bila bersugi ini, dia mencairkan balkom tu. Bagi memudahkan anak-anak kita mengaji apa Quran, belajar. Dan orang yang kalah bersugi, dia susah. Salah Sayyidina Muhammad mengaji mengantuk. Itu kelebihan dia. Ya. Yang paling besar sekali, Salah Sayyidina Muhammad, ialah orang yang bersugi ingat nak mengucap dua kalimah syahadah ketika nak mati. Sa'adah Sayyidina Muhammad. Nak mati ni kelangkabut. Susah. Kita bertempur dengan iblis dan syaitan yang nak menggoda. Melupakan kita dengan Tuhan. Tapi orang yang bersugi. InsyaAllah ketika nak mati. Dia teringat nak kata. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Nah ni kelebihan. Tuan-tuan. Sunnah ni kalau kita amalkan. Dia menguatkan kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Orang yang amal sunnah akan menguatkan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi kalau Allah nak lemahkan kita, Allah ceraikan sunnah dari diri kita. Fir'aun. Masalli ala Muhammad. Fir'aun tuan-tuan. Dia boleh arah sungai Nil patah balik. Sungai Nil yang mengalir daripada hulu ke hilir dia boleh suruh patah balik. Patah balik. Macam mana orang tak kata dia puhan? Salah selawat. Kekuatannya ialah dia mengamalkan sunnah Nabi Allah Musa. Nabi Allah Musa bertongkat. Salah selawat. Nabi Allah Musa AS berjanggut. Fir'aun ada janggut. Salah selawat. Kalau tuan-tuan pernah tengok gambar Firaun Ataupun kalau tu ada peluang melawat ke muzium Fir'aun. Salah senang Muhammad. Fir'aun kalau hari nak pakai janggut macam ni lah. Hari tak nak pakai janggut dia boh. Dia serlum. Dia serlum. Sarung. Dia dah sarung janggut. Salah senang Muhammad. Nabi Allah Musa janggut. Itu sunnahnya. Salah senang Muhammad. Fir'aun amalkan sunnah Nabi Allah Musa. Kuat. Dia juga bertungkat. Ketika mana Nabi Allah Musa salalah senama Tuhan nak bagi Fir'aun lemah nak bagi Nabi Allah Musa menang di atas Fir'aun Allah suruh Nabi Allah Musa pi buang sunnah-sunnah Nabi Allah Musa yang duduk pada Fir'aun. Saudara so, senama Nabi Allah Musa kata, Fir'aun, Han kata, hang Tuhan, Tuhan apa tua? Soala Sayyidina Muhammad. Bila ada janggut, nampak tua. Kan nak bagi muda, buang janggut. Soala Sayyidina Muhammad. Dia kata, betul juga. Nampak tua tak syok Tuhan tua apa. Soala Sayyidina Muhammad. Dia buang. Seterusnya Nabi Allah Musa kata, hang Tuhan apa? hang lemah, ha pekatungkat. Tongkat tu orang tak larat. Ketua juga. Akhirnya dia buang. Dengan sebab terhakis buang semua sunnah tu dia lemah. Jadi kalau kita mengamalkan sunnah kita kuat. Orang yang tak mengamalkan sunnah dia lemah. Allahumma salli ala sayyidina Maka tuan-tuan subhanallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab tu Nabi sebut man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mi'atu ajri syahid. Allahumma salli ala salli Muhammad. Nabi kata siapa yang mengamalkan sunnahku di zaman rosak umatku maka dia mendapat seratus pahala mati syahid. Ni zaman ni, zaman rosak umat Muhammad ni. Zaman ni kita amalkan sunnah, kita mendapat seratus pahala mati syahid. Orang mati syahid Dapat satu syahid pun Itu sangat hebat Bagaimana mendapat seratus pahala mati syahid Soalan -soal ya, selama -tuan? Jadi tuan-tuan Jadi tuan boleh faham no? Boleh faham ke semua Bolehkah ha, Dah boleh faham tu boleh berhenti lah. Alhamdulillah Jadi insyaAllah Soalan selama -soal Muhammad Jadi cukuplah sekat tu Tu tiga perkara Kita tahu kita boleh amat InsyaAllah sallallahu alaihi wasallam Muhammad yang paling saya harap tentu amalkan ialah pada hari Jumaat mai pakai baju warna putih. Insyaallah. Mudah-mudahan Allah SWT memudahkan kita untuk mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan umat Islam makin kuat dengan memperhatikan semua semua sunnah-sunnah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam al Fatih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم نور قلوبنا بهدايتك اللهم نور قلوبنا بهدايتك اللهم نور قلوبنا, قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك الله ان لا